Orang lelaki tak ada benda tubuh dia macam kayu. Tak ada. Kerah ketung gitu. Nak? Ha. Ropan dia jalan gerak habis. Nak? Ha. Ketika salat jemaah saya baca Fatihah secara wasmah, imam sudah rakaat dan sujud pertama. Sah ke tak salat saya? Dia ni jenis waswah. Ha, mai oa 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 malik maliki yaumiddin madam main gitu saja. Nah, ha. Tu imam sujud yang pertama. Orang yang penyakit gini di maaf tiga rukun panjang. Bil jangan bagi imam berdiri semula rakaat lain atau imam duduk tahiyat akhir. Ha dak? Ha, kalau gitu tak bagi Fatihah, tinggal Fatihah ikut imam nanti tambah rakaat. Nah. Ha. Patulah bila kita dengar molek-molek orang ngajar. Nak, ni siapa duduk sebelah at-tahai. Kita sebelah ni dah khosyok dah. Ya tung tocok atas mata. Ha. Baru buta mata. Nak, ini bid'ah khabisah. Kita nak gimana? Baca simple at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamualaikum ayuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Nak, nak tajwid. Apa tu baca Quran? Quran ni waratil Quran tertila. Ha ni bukan Quran. Ha ni lughatul arabiyah, zikir dan doa. Baca macam biasa. Tak dengung pun tak apa. Faham? Ha. Nak selesai tu payah ho. At-tahiy. Kita dah khusyuk dah. Ha ni kata. Tu at-tahiyah dah mula-mula bodoh. Faham? Membodohkan diri sendiri. Muna pergi dua ni, nak naik pulang. Benda yang nak kata Nabi SAW, iza qama ila salam, rafa'a yadai, hazwa mankibai, waqala Allahu Akbar. Rasulullah bila nak semayang, dia angkat tangan sampai kat bahu, dan kata Allahu Akbar. Cukup simple. Sallu kama ra'aitumun yusalli. Nak? Ha. Ni apa benda? Nak gimana? Nak banyak sangat. Sahaja aku maaf. Aku semayang fardu isyak 4 rakaat. Belakang tu imam menghadap kiblat tunai kerana salah. Tu panjang. Ha. Tak payah. Aku semayang fardu isyak. Tak. Ha. Jadi aku semayang fardu isyak. Sah di sisi mazhab Syafi'i. Faham? Allah, aku semayang fardu isyak. Kerana Allah Ta'ala tak wajib kata. Raka'at tak wajib kata. Makmum, lepas pada takbir. Makmum, tak ada masalah. Kan simple. Nak, ha, ni panjang. Oh, tak jadi. Astagfirullah. Usalli barang. Ha, ni masalah. Tujuan ulama usalli tu simple je. Siapa jadi gini orang Melayu. Nak? Ha. Tengok orang kaping nyembah ada waswas. Ada ayah ada. Ada. Molek dia ke ayah tadi. Nak? Dia ada gak waswas. Ada. Nak, guana kita duduk atas agama yang betul. Nak, pasal apa? Diperdayakan oleh syaitan. Yuwaswisu fi sudurin nas. Syaitan dia tiup kita, hati dada kita supaya terpesong. Segala benda yang kita nak buat tak jadi molek. Nak? Ha. Sudah mandi junuh nak akak takbir dah. Syaitan kata, sikit lagi tumit tadi tak kena. Allah, oh, masuk mulut lah. Nak? Menatu pasal. Menatu waswah. Menatu waswah, cerita menatu waswah. Orang mandi junuh 20 minit, 10 minit je. Dia kopak lagi masuk bilik air. Nak? Ha. Baru nikah. Nak, junuk lah dia. Esok kopak pagi masuk. Kita tahu dah kalau dia, kalau junuk, lambat. Sudah kau apa? Ayah tok tua, tok bila? Dia nak pergi bang di surat. Nak pergi azan. 5:30 nak turun dah. Dia 5:30 duduk niat lagi. Sahaja. Sahaja duduklah bilik air. Natu tok tua kata, binawe. Banyak natu. Nampak aku lewat, hei, keluar cepat, hei. Nak marah dah sedap baru kahwin kemarin. Nak, ni malam pertama. Nak, ha. Nak cepat. Nampak? Lala bunyi cepat ke? Ayah junuk kau. Ha.
Allah Rabbi. Muka dah lah uduh. Tak nak, nak pakai rawat. Tak reti bahasa tu orang panggil. Nak? Apa salahnya senyum? Apa salahnya angkat tangan? Nak? Ha. Adab-adab sudah mula hilang. Nak? Daripada keperibadian Muslim. Nak? Ha. Bukan nak bereti peluk komen situ dah. Nak? Ha. Cuma ping angkat tangan atas senyum. Padang dah pasal orang tolong lari dah. Dah erat. Lorong nak masuk gini, boleh buat dua-dua tapi takut jembong macam itulah. Jadi awak ni berhenti dulu. Hoh. Dok tengok dah tak orang. Nak? Nah. Kamu ada bising gitu? Ada? Dayok dia panggil. Dah reti. Nak jadi orang ingat. Tu baru bakal wibah. Nah, kalau bakal jaguar tak tahu. Ha? Nah, ha, dengan sedikit saja, sudah hilang akhlak yang baik. Nah, apa salahnya terima kasih kat orang? Dah mu dadang nak pergi sejik, dadang nak pergi surat. Lalu kat sejik, ping ya? Ataupun pergi salam. Jatuh cermin, slow kek. Nah, dah kita jarang pergi sejik. Lalu sok mah, pasal perumahan lalu kat surat ni. Tiba-tiba tu imam duduk depan, depan tangga surat. Nah, kita jenis orang yang berdadang nak pergi kuliah. Slow sikit. Assalamualaikum, Tuk Imam. Ha, waalaikumsalam. Lalu dia tahan kira. Nak? Ha. Ataupun ping. Ha. Panggil buat, panggil Tok Guru ngajar pekoh. Tak mari ngajar tauhid, tak mari ngajar tafsir, tak mari padang lalu pagi sekali turun pergi bandar kerja. Petang sekali lalu. Tok Imam, Tok Bila, Tok Siok duduk birah sejik pun tak tengok. Wajah hebat. Nak? Bodoh sombong dia panggil. Tok Imam kan tu, kena hormat lah. Dah mudah gidah surat, hormatlah ke dia. Nak? Haa, tak. Duli apa aku, aku bukan AJK surat, aku bukan AJK sejik. Aduh, tak gamut lah. Mampu kerah hari, tak cari sejik. Tak cari Tok Imam. Kena suruh kau traktor, mandi banyak. Tahu tak? Haa. Ke teknisyen JKA, macam terking. Nak sibuk dengan projek. Nak? Cari Tok Imam kau. Nah, mati cari Tok Imam tu. Bila masa segar, tak segar pula Tok Imam. Lalu saja ikut sejik, ikut surat. Awak sambung. Nak? Kalau perak ni, boleh tangkir ke? Wajar je. Mati je. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Baru mari sejik. Tok Imam nak minta tolong sikit. Ayah tu meninggal waktu tu. Nak mayang sejik. Tok Imam tu, oh mampus dah. Boleh kata gitu. Oh mampus dah ya. Tengok anjanggap, gocoh anjang. Nah, dah mati kerah baru nak cari Tok Imam, Tok Bila, Tok Siok. Betul tak? Lepas tu lalu saja. Hebat sangat kononnya. Nak? Oh hebat. Boleh duduk rumah. Mua tarik ya. Ha, berasa hebat dah. Kereta potong sagai. Hebat dah. Tak kenal orang dah. Berat danang. Cari agama sebelum kita lemah tidak bermaya. Maka asal kita adalah air mani. Air mani yang orang marah belaka-laka dan orang suka belaka-laka. Nak? Jangan main air mani ni. Ada kalanya orang nak, ada kalanya orang tak boleh. Masa mana orang nak? Masa nak, zuriat. Betul tak? Doktor kata awak ada masalah kurang mani. Ada tak nyakit? Oh, makan ubat tu, makan ubat ni, makan. Ikut rakabah. Takar jering kena rebuh dengan butir pedok. Makan konyak-konyak wek motor. Tak? Haa, ikut orang kabar dah lah. Dah pasal. Tak ada mani, tak ada zuriat. Allah jadikan sahabat. Betul tak? Pergi berobat situ. Lambat orang kabar. Haa, ni tudung botol ni. Kena celup dengan minyak sepanas. Minyak ni minyak selendar. Baru boleh. Ikut nak kata. Haa, ni kena makan dengan datang. Pasal apa? Nak ke air mani punya pasal. Ada air mani banyak tapi tidak subur. Betul tak? Doktor kata, berbak. Gi korpo. Korpo. Nak ke air mani. Di sedang pasal orang tambuh, tambuhlah ke dia. Nak? Tanya orang makan mana dia? Bau. Tak percaya pergi lah dekat Exco Menteri Besar duduk makan. Dinner. Nak? Dekat Heritage. Duyung. Penuh dengan manakan masakan-masakan hebat-hebat. Kita buat mari air mani semakuk. Bu depan.
Berjeluar habis mutah tengok. Bukan nak suruh cicah tu. Elang-elang ni. Tak? Memang orang meluak tengok. Lepas tu dia panggil benda yang diluati oleh tabi'i manusia. Orang beci tengok. Betul tak? Yang orang beci itulah kita. Kita tu. Nah, asal kita. Bila sampai kepada jangka masa hidup yang tertentu, sampailah masa ajal dan dia menjadi mayat. Mayat tu bahasa Arab, terjemah sikit dalam kitab tu kata bangkai, akhirnya jadi bakar. Nak. Jangan jadi bakar, dak guna skepeng dah. Neh, nak ngaji pun dak jadi apa dah, dan jadi mampu kerah gitu. Asal tanah, balik tanah. Batu orang rauk tanah. Gi kubur. Ambil tanah sekepa minha khalaqnakum. Daripada tanah kami jadikan kamu. Bukan orang tukang rauk jadikan, Allah jadikan. Kita hanya baca ya Quran. Lepo dalam liang. Ambil kali yang kedua, wa fiha nu'idukum. Dari kepada tanah kamu balik semula. Nak. Balik ke tanah noh. Asal tanah. Balik ke tanah. Nak, walhasil balik asal. Dalam Quran belaka tu, minha khalaqnakum, daripada tanah kami jadikan kamu. Betul tak kita? Asal tu Adam. Wa adamu min turab. Tu Adam kamu Tuhan buat dari tanah. Wa fiha nu'idukum. Dan kepada tanah kamu dikembalikan oleh kami. Atau kami balikkan kamu semula ke dalam tanah. Orang Tiana panggil bahan tanah. Bahan ni lah apok lah, mamak tau. Bapak cuy bahan tanah dah. Pasal nak marah. Kalau baik, mati dah. Padahal terjemah je. Hak dulu. Mati bahasa Arab, mati yung. Yang sudah tidak hidup. Nak? Eh? Kalau nak panjang. Wa piha nu'idukum. Dan kepada tanah kamu akan balik. Wa mari dengan bahasa Tiana. Nak bahan tanah. Nah, tu tak? Balik ke tanah mula. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daripada tanah kami wa keluar kamu semula di padang mahsyar nanti. Nah, wa annallaha yab'atsu man fil kubur. Dan yakinlah bahawa Allah pasti akan mengeluarkan semula orang-orang daripada kubur masing-masing. Nah. Menurut hadis tersebut, manusia diciptakan daripada air mani dengan cara beransur-ansur. Sebenarnya disebut oleh Nabi, iaitu dikumpulkan kejadian salah seorang kamu dalam perut ibunya 40 hari. Yang kita panggil nutfah, air mani. Imam Nawawi berkata bahawa yang dimaksudkan dengan dikumpulkan ini ialah dikumpulkan air mani laki-laki dan perempuan. Lalu terjadilah anak. Seperti dikata oleh Allah dalam firman surah At-Tariq, khuliqa min ma'in dafi, dijadikan dari air yang memancar. Air mani lah air yang memancar. Nah, air mazi memancar tak? Tak. Neh. Air mani nak kena dia keluar dengan dafi, dengan laju, dengan terpancar. Nah, air mazi tidak terpancar. Dia neleh gitu saja. Nah, masih mula-mula sting. Kesudahan bagi syahwat, air mani. Nak? Maka kita itulah asal daripada air mani. Terpancar daripada laki-laki ke dalam rahim ibu atau isteri. Faham? Dengan izin Allah. Allah dah izin, dia tidak hidup. Allah izin, dia hidup. Panggilan sain, hak tula je. Dia buh nama embrio, dia buh nama kromosom, dia buh nama sperma. Tak, tu panggilan hak barang ada dah. Hak tukang buat, Allah Ta'ala. Tukang buh nama dengan tukang buat, mana payah? Tukang buat lah, tukang buh nama. Boleh buh belaka nama. Tak, hak tukang buat, Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah izin, jadi anak. Allah izin, kembar pulak. Bukan dua, kembar enam, kembar lapan. Tak, kalau Allah tidak izin, hebat lagu mana, kaya lagu mana, tidak ada anak. Deh. Maka berkumpul juga dengan maksud bercampur laki-laki dan perempuan. Neh.
benih suami dan benih isteri bercampur di dalam rahim, lalu terjadilah janin, jadi bayi, baby dan sebagainya. Seorang perempuan dia pernah bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, hal 'alal mar'ati al-ghuslu?" Adakah hal 'alal mar'ati al-ghuslu idza talamat? Apabila seorang perempuan itu bermimpi, adakah dia wajib mandi? Maka jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Na'am, idza ra'atil ma'a." Ya, apabila ada keluar mani. Mimpi saja tidak. Mimpi keluar mani, maka wajib mandi laki-laki dan perempuan. Faham? Ha. Bila Nabi kata perempuan yang mimpi dan keluar air mani, maka seorang perempuan bertanya balik, "Orang perempuan ada ke air mani?" Ha, dia tanya Nabi. Nabi kata, "Ya. Tidakkah kamu lihat kepada rupa anak, ada rupa isteri dan ada rupa suami?" Menunjukkan air perempuan dan air lelaki bercampur. Pakar-pakar kesihatan yang moden ada mengatakan perempuan tak ada mani. Tetapi Nabi mengatakan ada. Dalam kaedah hukum syarak, apabila perkataan manusia walau pakar sekali mana pun bercanggah dengan hadis Nabi, maka didulukan hadis Nabi. Ia ini perempuan mengeluarkan mani, cuma namanya lain, sebut atas nama saing dan sebagainya. Tak? Jadi Nabi kata, benda mu pada tahu kali mu tak tengok anak-anak yang lahir ada mewarisi rupa ayah dan rupa ibu. Kadang-kadang rupa, kadang-kadang sifat, nak, dan perangai tabiat, warna kulit, nak. Dan mungkin pula maksud dikumpulkan dari seluruh badan beralasan dengan pendapat mengatakan bahawa dalam perolehan masa pertama air mani itu menjalani seluruh tubuh perempuan selama 40 hari. Sudah itu baru dikumpulkan, dijadikannya segumpal darah, yakni alaqah. Begitu juga ada pendapat juga dengan maksud berkumpul air mani tadi, dia jeliga pada badan isteri. Sebab itulah menjadi rasa loyal apabila dia mengandung. Bila masuk dalam rahim, dia berkembang, menjalar ke seluruh orak-orak saraf. Nak, waktu rupang mengandung, alohang. Betul tak? Ada alohang? Neh? Dia boleh apa benda ni? Ada yang tak boleh makan. Benda yang temeh-temeh tau. Tapi menunjukkan kita tidak syukur kepada Allah. Ini kata, "Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah Ta'ala tidak akan menarik balik nikmat yang diberikan kepada satu golongan, melainkan mereka lupa untuk mensyukuri nikmat tersebut. Itu maksud ayat. Faham? Bukan mana Allah tidak ubah nasib satu kaum, kaum itu yang ubah nasib sendiri. Itu tafsir Mu'tazilah. Faham? Tafsir Ahli Sunnah wal Jamaah. Allah tidak akan tarik nikmat yang ada pada kita, melainkan kita tidak syukur nikmat yang ada, Allah tarik balik. Nampak? Sebab tu sekarang nikmat banyak, lapu cerah, tapi tak boleh baca Quran. Air pahit dalam rumah, berapa pala pahit? 8, 9, 10 pala pahit dalam rumah. Luar ada pahit. Tak boleh tidur dalam keadaan wuduk. Betul tak? Ha, dah. Lama Rasulullah 2 kilometer. Ha, kena pergi ambil air di telaga. Satu telaga pula dalam berpuluh-puluh meter. Karang ni. Sahabat tidur dalam wuduk. Walaupun air payah. Kita air banyak mana dalam rumah? Tak? Dalam bilik air, dalam tandas. Ikan ada air terjun. Nampak? Waterfall. Tapi nak ambil wuduk, malah. Kenapa? Kerana bila nikmat terlalu banyak, lupa yang beri nikmat. Atau tiada membuka ia isteri baginya bagi suami akan pitu, supaya masuk ia suami. Ha, lagi.
Laki nak masuk, eh kunci tu bilik. Faham? Banyak ni. Ada kandak dia tu, dok tunai. Faham? Eh? Laki nak masuk dalam bilik, inilah bilik. Dia selop itu. Ni berlaku dah zaman Nabi. Sebab tu dipesan. Neh? Ha. Laki nak masuk, eh kunci. Eh? Ha. Ha. Ke itu. Ke lah. Moh. Ke lah. Itu daling daling tok mu daling tak ada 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 gitu nak tidur luar tok lelaki tidur luar dengan kucing dua ekor tak bayar belanja mas kahwin bayar semelih kubah bayar kanopi tak padang tak ha. Jangan buat gitu siang tok lelaki kita tu lain dia boleh kucing. Bila dia nak suruh buat benda maksiat. Laki nak suruh minum arak. Lari masuk dalam bilik kunci boleh. Laki nak suruh buat benda haram. Nak. Laki nak pukul, nak dera. Boleh masuk dalam bilik, dalam lepuh apa. Boleh kunci. Eh? Haa. Bukan kata tak boleh. Atau tiada ditamkinkan dirinya, diri perempuan dengan tiada uzur. Tamkin ni menyerah diri. Untuk diistimtak, untuk diambil keseronokan oleh pihak suami. Itu tamkin. Bukan pangkin, pangkin gerai tu. Faham? Ha, tamkin menyerah diri. Neh? Ha. Dia duduk dalam bilik, suami masuk. Nah, dah tengok ke 12 masuk lagi kat bini eh. Masuk lah bini lagi. Faham? Ha, laki ikut punggung macam itik sekati. Faham tak? Bini pergi dapur, laki pergi teteh. Hmm, dia lepoh pinggang, bong masuk dalam. Dada duduk birat tu, menengung tu lelaki celaka sungguh. Deh? Ha. Ada perempuan itu. Tadi, ada orang tanya masalah. Isteri dia ni, kontrol dia. Hidup dia tu. Ha. Deh? Dia pernah tidur di bawah, bawah katil lah, atas-atas-atas. Hampir 2 tahun. Bini tak setuju dia tidur atas katil sama. Faham? Neh? Bini dia, bini dia duduk atas katil malam. Dia naik tidur. Bini dia tak cakap buat gini. Tok lelaki tu pun tidur bawah. Kat 2 tahun. Faham? Ha. Tak tahu lah banyaknya pahala boleh ke tok lelaki tu. Tak? Neh? Lagu manalah neraka yang azab isteri begitu. Tak? Eh? Ha. Serba tak kena tu lelaki. Beli benda ni tak kena. Lambat bui pitih tak kena. Begitu tak kena. Begini tak kena. Faham? Ha. Ha. Nak aku ni nasib dia. Eh? Bui 2,000 licin. Mitok 3,000 senyap. Tok 1,500 senyap. Sebulan 7,000, 8,000 bui ke bini. Ha. Tak apalah dah dia ada pitih. Faham? Tapi balasannya tidur bawah. Tak? Tak belak. Tidur bawah. Ha. Bini setuju, baru boleh duduk dekat bini. Ha. Ha. Bini duduk dalam bilik, laki masuk, keluar sekejap. Keluar situ itu. Tak apa ni? Tak orang baik. Neh. Kalau boleh kita tengok ah ha? IP man ah ha? Habau-habau itu dia. Faham tak? Tak. Eh? Biar nyanda biar robok gitu. Tak? Ha. Jadi kalau tak ada uzur, laki nak kena beri. Faham lagi? Nak benda-benda kot pandai dia. Faham lagi? Dah bini dia. Pasal apa? Pasal dia tanggung dosa pahala kita. Faham? Neh? Ingat jadi suami tanggung? Nak? Haa. Pasal apa? Pasal dok sabar. Syaitan kata lawang lah. Lawang lah. Tok laki mu dok kat mana? Lawang, lawang, lawang. Kenapa? Eh abang eh. Haa benda. Kita nak tanya ni. Jawab molek. Allah. Tanyalah molek nak tanya pun siapa nak tekan-tekan saya tak baik lah. Ha lah saya tak baik belaka. Tak tanya gitu boleh dosa dah.
Betul tak? Ha ni jangan main. Orang hak bini dah kahwin lagi. Betul tak apa gitu? Mau kahwin lagi? Allah, tak kahwin lagi. Tak kahwin lagi. Apa? Ha? Tak ada orang nak. Asli. Ya. Takut lembek-lembek gitu ke apa? Tak, tak. Tak lembek. Tak. Ha. Dah. Jangan marah dah. Ha. Tak apa, duduk depan dah. Mau kahwin lagi? Rapang gitu tak? Ha dah. Minta maaf lah rapang, rapang lemah. Lepas tu rapang ni kena banyak mari dengar. Banyak dengar, banyak ingat. Banyak dengar, banyak ingat. Tu je. Neh. Ha. Melawang dia. Melawang. Neh, lawang. Allah beri orang lelaki seluruh jasmani dia gagah. Lari menang orang lelaki. Tak ada asukan Olimpik buat lelaki capa puang lari, tak ada. Dia akan buat puang suku. Sebab apa? Sebab orang puang lemah. Sebab berlari. Kalau buat sama dengan orang lelaki, kalau sama orang puang. Akak berat. Lelaki suku, puang suku. Tak capa. Ha, kalau sama orang puang. Lopak tinggi kalau puang. Lopak jauh kalau puang. Lopak kijang kalau puang. Lopak kacir kalau puang. Lopak kalau kalau puang. Tapi kalau dengan debat, tengok telingan lebat. Dia buat suku ke tak puang? Tak. Pasal puang mulut, Tuhan beri mulut gagah. Ha. Ha. Tak baik ni awak lawang saya. Kasar gini tak baik. Awak tak dengar ke orang ajar? Ha lah. Awak je baik. Saya tak baik. Ha. Tak sakit kita dengar. Ha. Awak kalau saya kata awak jawab gitu, tak usah jawab dah. Perempuan isteri yang solehah ni tidak jawab. Dah kata tidak jawab, benda saya, isu. Ha. Dah. Dah rohok kita. Tahu tak? Ha. Sebab tu orang lelaki dia kena kuat siapa? Ha. Kena kuat. Saya ni tak kuat lagi. Kena kuat lagi siapa? Aku kau rohok, tiga. Macam-macam beseng. Ne? Ha. Dia lawang, dia akan lawang. Tembok, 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 tembok. Nak? Haa. Namanya mari malam nama. Tok Imam tak main dah. Tahlil biasa. Waktu bit sebeh pokal. Malam nama apa? Sebeh Turki waktu bit. Haa. Kalau malam, nak malam, paham bodoh. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ngatuk mata macam paham ketung. Faham tak? Kalau malam si minyak, Illallah. Faham tak? Dah ayam bodoh cekan ke depan tu? Faham tak? Ayam bodoh dulu. Nampak dah? Faham? Dah akan terik dah pulas terus sebeh. Illallah. Faham tak? Baik. Tapi bukan oleh unjeng tu, sekayu. Faham tak? Ha. Allah berat nana, faham bodoh lagi. Faham? Ha. Bukan orang marah tahlil eh, kita ha. Nak kabur kisah bagaimana keadaan atas rumah si mati dengan dalam kubur si mati. Sama tak? No. Ha. Nak-nak tu imam muda, memang orang nak. Ha. Tak imam kapur tu ada dua orang, tua seorang, muda seorang. Muda baru balik Jordan, umur 26. Nah, ha, dia ni kalau jahli tak panjang. Dia baca petihah sekali, ayat kursi selalu. Baca macam doa. Doa pendek kan, 2 minit. Tak imam tua, tua dah dalam 120 umur. Faham tak? Dia baca habis dalam 2 jam setengah tahlil. Faham tak? Eh? Hak mana rana? Hak muda? Betul tak? Ha, hak muda, Al-Fatihah. Ha, oh baik. Kalau dua dia nak tahu dah nanang lah malam ni 2 jam setengah. Tak lo lambat lambat ayat kursi kat 2020 minit ayat kursi amanah rusul Allah rasul dah main gitu lemai. Dah bila nak habis satu? Ha dah. Lalah tak tahan tak lambu punya. Oi, lapar perut oi. Ha dah.
Mayat dalam kubur macam-macam soalan. Betul tak? Ha, dah. Itulah cerita dia. Oh, best sekali masa amin. Malak masa amin. Wa sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Walhamdulillah rabbil alamin. Oh, best. Malak. Ha. Tu imam pun ha. Betul luang tu. Asyik, asyik, asyik. Enggak kereta lepo talang tak buka. Neh. Tuang rumah tu menyanda tu pecah hacu pelin dia kata. Dah lepas jawab. Betul tak? Ha, lepas jawab beres ha. Dah lepas jawab. Kita bahan si minyak habis 2,500 7 malam buat. Nak? Ha. Jenis bahan harta nak ating balik buat. Bukan marah, tapi kena ada tahu, kena ada ilmu supaya membuat tali tadi tidak jadi bid'ah yang dicela syarak. Ha. Ha. Melainkan dubur dan farak pada ketika uzur. Betul tak? Ha, tu makna berumah tangga. Nak? Ha. Itu tak lapuk tu, duk lapuk jimok je. Faham? Ha, sebenarnya bukan jimok saja rumah tangga, tetapi hiburan. Faham? Hiburan. Hiburan dia berhibur bermain-main dengan suami isteri. Dalil bila Abdul Rahman bin Auf kahwin, Nabi tanya, "Hal bikra am sayyiba?" Kamu kahwin anak dara atau janda? Jawab Abdul Rahman bin Auf, sayyib. Nabi tanya balik, kenapa tak nikah dengan anak dara? Tulah ibuka wa tulah ibuha. Faham tak? Kenapa tak kahwin dengan orang muda-muda? Kamu boleh bermain-main bila berkahwin. Nak? Jadi bukan jimok saja, bermain-main. Kita pernah tak main dengan bini kita? Jarang. Nak? Eh? Siapa masih main jimak? Jimok saja. Okey? Ready? Beres. Bermain tak main, patut main. Ha tak? Main lambung-lambung, main apa? Main boxing, main tomoy. Nak? Main lembo-lepo batu selambuk. Nak? Main sembunyi-sembunyi. Nak? Itu main. PlayStation. Nak? Bermain dengan isteri. Seronok tak? Seronok ah. Ha?